Hello and good afternoon. We are back and it's a Sunday afternoon in Malaysia time. So today we are going to, I actually not sure what game I should play, but probably we'll plan for have a Dota first. But we're planning to have Dota. Anyway, we have a guest in my voice chat. We have StalkerSenpai in our voice chat. Currently he's playing the Kurtzpel. StalkerSenpai, hello. Yo. And we have Envy, which is Taoyama. And he will join me. You not join that nanti? Not join that nanti. Dota. Tubo. So Taoyama will join me for the Tubo match, and also we will wait for Imran. But I'm not sure is Imran coming in already or not. Imran, where is Imran? And then so guys, we are waiting for Imran to join us also. And at the same time, Kurtzpel. Yeah. So, oops. I think I have a call. Please give me a couple minutes. I have a call. Tak ya. Okay, I'm back. Where is all my teammate? We need to play Dota right now. Dota. We need to play a Dota. Oops. We need to play a Dota soon, guys. Guys, for anyone of you wanna join me, feel free to drop your ID. We will wait. We have still have a one slot, I think. One slot is free for those people who want to join me. Drop your ID right now, we will wait for you. So our first match anyway. So yeah, don't forget, drop your ID, me, and don't forget to subscribe, and yep. It's the upgrade. Besar my internet. Reconnect. Is my internet not stable or what?
Yeah, I think I have connection issue. So, mana yang lain ni? Mana Amir? Mana yang lain? Where is the others? Man, I'm waiting for my teammate. Where are they? Hello guys, for that you stream, welcome to my stream. And for the first match, I'm going to play Dota 2 Tubo, which I will, Envy will join me and Imran will join me very soon. I'm currently waiting for them to get online, and we have Ame, and also I'm also waiting Ame to get online. So I'm so sorry for those waiting. If anyone of you, we still have one more slot empty. So we are open up for those streamers. Anyone of you have a Dota 2 and willing to play Dota 2 with us, don't forget to drop your ID, or I will send you to the to our voice chat so we can having fun together and play some arcade match. So yeah, I think let me transition the screen. Wait. Oh my god. Sorry guys, the game having some crash. I don't know why recently the Dota 2 having this kind of a bug. Sometimes going to the crash and yeah. Wait, why it doesn't capture? Do that too, yep, it's captured. Nice. Don't forget to click subscribe and don't forget to load me. Link in the description below. So while I am still waiting for my teammate to come join me, what should I do right now? Where is all my teammate? Where is all my teammate? I'm searching for my teammate. Where are all my teammate going? Where are they? Where are they? If they are not back yet, so what I can suggest is probably I go for the Kurtzpel and join Senpai for a while. Senpai, are you tengah fight ke? Haa. Ayah. Ay, pundit kau sakit. So guys, I think they are not coming back yet, so I probably need to join Kurtzpel. So while waiting for them, I go for the Kurtzpel first. Don't go to the Kurtzpel. You nak datang dah ke? You nak, you dah siap ke belum? Tak, I mean the others mana yang lain tu? Mana aku tahu. Mana ada? Mana Amir? Mana Imran?
shooter punya awet. Zek. Mana Imran? Where are you, Imran? Imran. Imran. Wait, what? Where is Imran? Doesn't reply my message. Mana Amir pula? Mana Imran pula? Aduh. Yes. New karma. New karma pula. You main apa cerita? Main Dota eh? Yup, plan to main Dota. Tapi my teammate semua tak ready lagi. Ada slot lah, kalau you nak join boleh je. Kita main tubuh je. Not full match lagi tak. Aku tak pandai. Tak apa, tubuh je, tak perlu pandai pun. Tubuh je. Tubuh tu memang not really a full game lah. Dia lain. Dia senang sikit. Not like really serious game lah. Oi, mana teammate ni? You know why? I just go for Kurtzpel first lah. I go for Kurtzpel first, guys. I changed my mind, I go for Kurtzpel first. Later, when they came back, when they came back, only we come back to the Dota 2. I'm so sorry guys for doing the last minute changes or anything. Because I don't know, where's my teammate? Oh my god, jangan. Buat dah suara dia. Kurtzpel, so I'm going to change to Kurtzpel right now. Because while we are waiting for them, it's quite long. I don't know where are they didn't reply my message, then nothing. So we are going to go back to Kurtzpel. Hello. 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 Abang Diablo. Ya. Fabi, kau main apa tu? Hui, ya tu. Fabi? Fahmi. Dah tukar suara dah. Senpai yang masuk ke Spur, Senpai? Apa tu? MMORPG. Oh my god. Dia. Aku buat karakter baru lah. Buat karakter baru buat apa? Saja, banyak-banyak. Okay, already in Kurtzpel. So oh,
Ambil apa ni? Stevia lah. Yes, it's captured already. Di lembab. Nak join, nak join. Nak join. Senpai. Senpai. Ah. Buat orang suara kecil. Rambut dia banyak tak lawa. Tapi nak adjust nanti macam bunda. Buat botak ah, buat rambut botak. Tak nak. Wensium. Ah, rambut dia macam ni lawa. Aduh, siapa nama? You buat karakter baru ke? Senpai? Yeah. Senpai sekarang nak buat perempuan je. Yeah. Senpai suka buat perempuan. Sebab dia ada satu benda dia nak tengok tu. Tak, aku nak petah. Tadi aku buat karakter aku besar, patut soft. Yelah, dia sebab tu dia nak tengok benda tu, dia buat besar. Bodoh sampai. Dia buat besar sebab dia nak tengok benda tu. Bukan. Bukan, aku. Benda tu, aku dah terbuat dia besar, patut soft. Aku nak buat dia tight, kau tahu tak? Tak payahlah, tak payahlah. Dah tahu dah ada apa. Dah faham dah, either. Lucky quest tau, lucky. Boleh ke buat lucky benda tu besar? chest. Dada. Entah. Oh, I can unlock sub karma. Yay. Tu dah unlock karma baru. Jom shooter main. Shooter. Shooter. Ya, kat dalam ni. Sekejap, sekejap. Tengok on. Ooh, I can change my... Nice, the color of my weapons. Nice. Nice, man. Hi. Yeah! Katong. Go kaki no jutsu. Macam mana nak change color? Macam nak change color, macam tu lah. Hello. Arrow girl. Not enough dire. Ow. Okay, upgrade dire. You have not enough CP. Oh shit, I have no money. Shit. Apa nama kita? Shooter L. I sekarang ni dekat... Wait. Nama kereta? Nama kereta? Ah, karakter lah. Shooter L. Yep. Shooter L. Geli tu. Okay. Kalau Imran, alamak. Terkentuk nak. Mana Easter? Kejap, I dekat... Sekejap. I dekat... Apa nama Shooter L? You channel berapa? Jom kita masuk channel... 8. Channel 8. Okay. Dah. Kita masuk channel 8 dulu. Dah. Kejap. Mana Shooter? Where are you, Shooter? I'm loading. Itu dah. Lama doh edit tu. Apa yang lama? Edit dia punya apa? Loading tu. Haa, shooter. Alah, shooter. Alamak, shooter. Apa? Aku dekat Tomb of Knowledge. Datanglah Tomb of Knowledge. Tomb of Knowledge. Ya. Okay.
Mana you? Buat apa kat town knowledge? Upgrade ah. Boleh die. Oh, unlock sub crystal. Okay. Oh, I tak ada duit dah. Habis aku punya duit. Tunggu ni. I nak upgrade performance tu. Mana you? Nama you? Mana you? Belakang you. Arrow ke? Arrow ke? Iman ni? Okay, jom. Jom. Okay, jom kita fight. Jom. I nak upgrade jom. You dah dapat the second juga eh? The second karma. I nak upgrade. Coba. Ya, aku nak meet orang ni tu. Oi. Tak. Let's go, Shita. Jom. Mana you? Dekat lah. Mana? I tunggu you punya mission je. Mana? Pergi je lah mission. Oh, mission. Jom. Tu Vito eh? Nak tu itu lah apa? Kita fight boss je lah. Nak tu itu ke? Tak. Tak lah. Ni kita lawan tu lah. Jom lah panggil senpai sekali. 3v3. Okay dah. Senpai. You dapat kan? Dapat. Dapat. Kau nak join kita 3v3 tak? Senpai tengah sibuk tu. Tengah sibuk karakter kan dia punya. Dia punya perempuan. Shooter buat besar juga eh. Apa besar? Aku dah buat besar. Aku tak lah. Senpai mesti buat besar eh. Aku tak cakap apa eh. Aku tak nak komplain sangat. Shooter, you dah unlock lah Second Karma? Belum. Oh, eh, lambat kan? Aku tak sempat lagi main ni. Semalam ke dah main lama? Aku Senpai. Tak main lama pun semalam. Senpai? Hmm. Jom lah. Ya, aku dah siap kan. Lamanya loading dia. Kena lawan dorang ni lagi. Hello, Amir! Eh, Amir bukan ni ke? Kata nak main Dota ni. Sakit. Tak! Amir, you bukan... You... Amir Muhammad yang tadi tu kan? Is it? Tak, kita nak main Dota tapi kita tunggu ni, tunggu teammate. So, kita main ni dulu lah. Kita tunggu teammate datang. Sementara tunggu teammate datang. Wow, ulti tu. Korang kat channel mana kalau korang nak main ni? 8. Oh, tak kena. Sian. Senpai ada ke? Ya, senpai ada. Tapi dia tak join kita lagi. Dia nak buat karakter baru. Dia nak buat karakter baru. Tak, nanti kita nak Dota ni. Kita tunggu timi datang. Teng. Oops. Oi, Audi. Audi. Tak main Dota tu pun tengah makan ni. Tak, kita tunggu you je. Tak main Dota. Tunggu you dengan tunggu kalau Imran nak join oi. Imran tadi dah join tapi tak tahulah dia tak reply. This is the end.
Betul, betul tu aku kat Discord tu. Yalah, kita tunggu you lah. Imran tengah on. Imran tengah on. You nak join tak Amir? Cepat cepat. Imran dah on lah. Kita tunggu you. Kita tunggu you. Alamak. Imran nak join, kita tunggu you. Ambil lagi ke situ? I think kita pergi Dota, nak tak? Jap, yep, I nak dapatkan barang jap. Imran dah masuk. So, kita pergi ni lah. Yeah. Amir, cepatlah Amir. Cepatlah masuk. Kita tunggu, yo. Then, Shooter, I nak dapatkan barang jap. Okay. Kita tengah tunggu you ni. Cepatlah masuk. Son of Honor. What is this? Wow. Main je lah, aku tak buka laptop ni, aduh. Ayo. Cepat Amir. Yalah, Amir. Cepat lah, sekali lah. BG Amir malas. Kita nak full squad ni. Hampir nak full squad ni. Josh, atau Senpai? Senpai? Let me transition to the games. Do that too. Ya, yeah, kelak cerita. Nak pakai barang. Kau kat channel mana? Ai masuk ni Dota dah. Oh, kau dah masuk Dota. Ha. Ai punya kawan dah masuk. Okay, we are back to Dota. Buka lah Amir, buka sekarang. Buka. Ayai, Dota ni buat hal, dia crash lagi. Buat hal, buat hal. Buat hal. Buat hal Dota. Dota buat hal. Aku join buku 2.5. Hey, nanti Imran dah pergi lah. Imran main, main satu map je. Jom, Envy, jom. Ah, jom. Sikit lagi nak mati. Sikit lagi nak mati? Ni, dia nak mati. Hah?
Ni dia ni nak mati. I tengah lawan tu monster. Dah pakai barang. Hello. Hello Imran. Hello, ada envy ke? Yep. Oh Imran. Oh, I live malam tu. Less malam ada, alamak. Oh, dia feed kuat lepas tu dia leave the game. Alamak, itu rank pula. Eh, mana Envy? Dia tak join pun? Dia jok, tengah wah, ni. Wah, tunggu dia. Tapi dia bahaya, okay? Sekarang dia suka leave the game. Bila halfway tu, bila dah feeding kuat, tiba-tiba dia hilang. Fun. Guys, welcome to stream. Welcome to my stream. Thank you so much for joining me. Semalam anyone of you wanna join the Dota 2 match? We have a free slot right now. So drop your ID and we will invite you into our voice channel immediately, and you can join our game. Semalam sikit lagi melagi, tapi Juggernaut tu tiba-tiba dia feed. Lepas tu dia apa? Dia terus hilang. Memang nak kalah. Yo, tengah nak menang tu. Woi, Andy. Ayo pergi open house. Andai kita open house dalam Dota tengah party. Tapau semua tiba-tiba Andy hilang. Eh, situ open house betul ni. Anyway, I'm streaming right now. Just to let you know. So tapi bahaya sikit kalau Envy main Juggernaut tu, bahaya sikit, okay? Halfway tiba-tiba hilang, okay? Lindin. Yes, menang. Eh, hari ni benar-benar menang. Dah belum, Amy? Dah beda. Yuk, pandu buka. Tapi hang in there, chaser. Guys, don't forget to loot me. Don't loot. Shooter is rich. Shooter dah kaya. Bila masa yes, aku kaya. I got some item. Kalau I kaya, bukan duduk kat sini dah. Yes, I got item. Saya, dia ada apa tu, Nissan Fair Lady. Wah, semua dah kantoi dah ada Fair Lady. Sekejap, you tunjuk saya gambar Fair Lady you punya. The heck? Mana you mean that one lah, that one is not a Fair Lady bro. Eh, bukan Fair Lady ke? Wait, let me check one more time. Suara siapa kat Discord? Imran ni, Imran. I think you tak pernah jumpa lagi sebab kalau is you that? Tengok IBS stream, selalunya kita main Dota lah, Imran. So no, Amir tanya Imran si kunyit. I'm lim lover. Cepat lah. Cepat Amir, kau nak masuk tak? Amir, nak masuk tak? Kalau tak, kita pergi dulu. I'm lim lover. Amir, cepat. You nak datang tak? Kalau you datang, kita tunggu you. Kalau you tak nak, kita pergi dulu. Senpai buat lawa ni. Senpai buat lawa. Sampai buat lawa. Sampai tak apa pun. Lim kan lawa sangat. Amir cepat lah join. Kau nak join tak? Kalau tak nak join, kita pergi dulu. Amir malu-malu kucing. Janganlah malu-malu ayam. Ibrah kunyit tu. Aduh eh. Kunyit sejati Imran. LGBT. So, I think wait. What's up, Jo? Welcome to my chat. Siapa killer L ni? Uish. Killer L. My lover. Jom. So, I think I pergi dulu. Eh, mana nak pergi? Lepaklah dulu. Tubo eh? Kita main tubo eh? Oh. Fine. As long as so...
Imran, you want to implement our rules or what? What, you want to random? Seriously? It's too bold. Though. It's Tubo Man. Tubo Man! Who is the Tubo Man? Who's that Pokemon? Imran! Tubo Man! Tubo Man. You know the Dota 2 Underlord? Oh wow. It's a new auto chess. It's not okay, new auto chess. Okay, let's be random, okay, at 25. Was that 25 or 15? I forgot. 25, you are going to give opponent to counter us. Fine, including Envy. Envy put random at 15. Envy is up to him lah, if he want to. Nanti confirm kalah lah. But me, Envy, I think I will end random only. Fine, we random together. Guys, we are going to start now. So, we will start our Tubo match. For our first match. Then after that, do we continue or not? We are not sure. We will see how it's going on. Hey, is that Tubo match or Tubo man? Tubo man. Dah confused. Go One Punch Man. Thank you. Tubo thank man. You, Amir, for the loot. Thank you so much. Guys, don't forget to show your support by hey, loot me. It's a free way to do it. Jawi. Cyberpunk, ada Jawi ke? Dah lama lah. Kau sekarang tahu ke? Dah lama dah benda ni. Dah lama dah benda ni. Imran so gay, man. Okay, first thing first, ban Invoker. I'm gonna ban this. I want to use Invoker. Don't want. I don't want to use Invoker. I just worry when I render, I get an Invoker. Then you can swap with me lah. Wow, so fast they choose ah. Chill lah. It's only Tubo, you know. Kalau Envy ada open house pun boleh pergi. I hope I don't get a support role lah. I'm so boring with the support though. Hey, 5 more seconds. 4 3 2 1 Let's rock and roll him. Oh, get support though. Shit. I'm gonna go meet. I'm gonna go. Oh my god, boss, we gonna get a support. We got a big issue. I'm not support lah, I'm carry lah. We got a big issue. I will always carry Lin. Mana Nal? Nal talisman. Hey, Nal ada talisman ke? Guys, welcome to my stream. Currently, this is my first match of Dota 2 of the day. And today we have Imran and Envy join me as a team members. We are currently playing Dota 2 Tubos. So we have a play our rules with Imran, which is we will use random. So I got the Undying in this match. Prepare for battle. Hello, that was Hakimi. Imran. Yeah. Yeah. Hello, that was Hakimi. Tango? Jom menari tango tango. For those who stream, welcome to my stream. Welcome. If anyone of you want to join me, maybe next match, Tubo Dota 2, feel free to drop your ID. We'll really welcome you to join us. Eh, mana Storm Spirit ni? Lepak lah dengan saya. Dengan Nail Talisman. Kita banyak sangat support ni. Why we have so many support? I hard carry dua lah. Dua je lah. Satu support, satu semi. Another corpse on the battlefield. Okay, you ready, Envy? Cita. Yeah? You semi ya? Rasanya kot. Tapi I'm more on call kot. Main berapa ada game ni? Tak pasti, tengok lah keadaan. Tengok keadaan. Kalau ramai sangat nak tengok, I boleh continue playing Dota. Kalau tak, mungkin I change the game kot. But not sure, everything still depend. Everything depends on you.
come to die. Life dwindles. I think I go for call better. I sing the song of death. I deny. Shit. Why you go so deep? All I know is I want nobody, nobody back here. La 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 la, I got the first kill, first kill, first kill, first kill, first kill. What are you doing? I'm playing Dota, that's what I'm doing. Itu pun kena tanya. Dead man, dead help man. Rumbles. The dirge goes on. Mortal rotting. I'll bury you. Wow, the stalker. Ooh, Dota. Yelah. Sebab setakat ni yang I, semua yang ada ni main Dota. So I main Dota. I rasa nak main Fortnite ni tapi tak ada gang nak masuk tu. Sebab ada PvE kan Fortnite. What is Fortnite? Yeah, Fortnite there's a PvE mode, a new mode actually. Oh shit, help me Lim! What are you doing? Oh, stalker did it. Yep. Wow, this sniper annoying though. Dia asyik nak bunuh saya, sniper ni. Dota. Dota. Guys, if anyone of you wanna join me, feel free to drop your ID. And yep, we are doesn't care. You are pro or not pro. We are just having fun together right now. Oh, no! Shit, nigga. Alamak dah mula. Aduh, kungkau ni. Susah ha main kungkau. Your middle tower is under attack. Shandering. Oh shit. Oh no. I gotta go. Oh, who's that handsome devil? Aku join ke lambat sikit. Okay. Kita tunggu you ni. Oh, get my server time out. Oi. No. My server time out. Why server time out? Oh shit. What the heck happened? But my internet still fast. No. Why lah so? Lo shooter, the fate of three witch in your hands. Will you save them or sacrifice him? GG wooden PC. Ada orang cakap. But why server time? Why? Oh, they don't even allow me to connect. MV boleh tak? Pause the game. Okay. I'm loading. Just quit the whole Steam. Okay, now I hope can rejoin again. Come on, no server time now. Guys, for anyone of you wanna join us, feel free to drop your ID for us. So I will add you to our
our... Oh yes, I can. Thank you, guys. What is that? I forgot already, I want to say. Our watch channel, so... Hey, why I died already? No, you didn't die, eh? You didn't die. But it shows me one death. What the heck? This sniper annoying though. I'm trying to fight a sniper. Bring out the dead. Bones for the dead. Oh shit. Oh shit, is it gamer? Shot to hell. Lul. The heck, toxic player? Toxic player? My will. Death tax. This is what your I hate about this game. Is under attack. Dead. Nice, Imran. That's what you call nice, la. Your top tower is under attack. Someone help top. Need help. Your top tower has fallen. Missing middle. Radiant structures oh my are God. Fortified. We have a big trouble. Kungai is here. Don't missing. Wapo omai. Good luck, Lim. Sometimes you must just accept getting raped. Wait, what? No missing? Dah lah. Oh, okay. Nobody TP. Hey, they're coming here, lah. Push me, push me, just push me. Oh, I should go for bottom. I forgot. Good luck, Andy. Top missing. No, Imran. Imran. Just get ripped, lah. Okay. It's so hard. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Flesh ripen. You're hungry. Envy. No mercy. Your bottom tower I want is under a baby attack. From Lim. Your bottom tower has fallen. I think we lost this match. Maybe. No, Look. Ya Allah. Ini juga datang. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Attack. Your bottom tower has fallen. Oh shit! Nice fight! Sniper, sniper first, sniper first! Sniper first! So close, yet so far! Dragonite. Hey, why don't you guys blaster him? You're 2 vs 1. Yes. I want to blaster him, but this Earthshaker. Blaster. I'm gonna go wet 2. Stalker tak main game ke hari ni? Stalker cuti eh? Stalker cuti ke hari ni?
I don't know, Stalker still tengah mushing ke tak? Oh, ada kungka. Kungka, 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 kungka. Shambling. Go for it, go for it, go for it. Someone is here, someone is here. Not yet. Oh shit, help me! Oh, shadow shaman is here. They're coming, they're coming, they're coming, they're coming. Okay, okay. Oh shit. Oh yeah. Sniper ada double damage. Ni, ni, ni. GG. No! Aduh, bahaya. GG. GG. It's okay, Kungka. Fight. Sniper first. Sometimes not even easy. Golem, go! You can do it! Come back. I mean, TP. Help me! TP. TP je. TP je. No, don't stand! Yes. TP ya. TP. Ni. Dia kena kat sini. Follow Earthshaker. He has stun. Follow Earthshaker. Oh, they are all here. They are all here. Follow Earthshaker. Go. Tolong. Stun. Hey, help me! Back. Sniper habis, back je. Nice. Still win. Nice. I think we still win, we can drag that. Kungka ni pengacau. Tak, kita tadi under tower. So, quite hard lah kalau nak fight. I go for black meal. Can I sell this thing? Sell this thing. Yes. Get a rune. Dead. They are going to Roshan, maybe? We need a walk. Against the living! My body curdles. They are all over here though. Want to go? Davina! Envy, you okay? You boleh? Kalau tak kita boleh. Oh no, they sound wrong. Takut dia ada ward sini. Ramai kat sini. Back. Jangan. Dah gone. Tak boleh. Oh, tak ada big meal. I go for black meal next. Go, attack je. Oh, no ward. Shit, the ward is here. Out of range. Sikit lagi, out of range. Nice try. Back. Buy back? Oh, shit. Tak ada buy back lah, bang. Wow, so fast. Imran already got the... What the hell? Tak, dia double. Dah gone. Tak, dah gone. Bisa lo. Oh, shit, help me! Oh, shit. Your top tower is under attack. Dia main Envy, bukan Envy. GG man. He is GG man. First Turbo man, then GG man. Bukan Digimon ke? Yes.
this luck. Still on marah gila. Bye-bye, Envy. Hei, cibai lah main dagang. The heck? Janganlah masuk. Jangan suruh masuk. Aduh. Oh, can I help me mid? Don't defend. No too late. I'm dead. Wait. No point. Your middle tower is under attack. Don't. Radiant. What the heck? Save me. Your middle tower. Save me. You save me, fate. Dang it. Your top tower is under attack. My will. Your top tower is under attack. Aduh. Aduh. Your top tower has fallen. The dirge goes on. And then you want to mati sama-sama. Bila Imran. Salah. Ini segis, sini segis. Imran. Ada orang lagi. Wah, itu. Ini sepatutnya stel. Aduh, saya begini. Bye bye, Liam. It's nice knowing you. What? Earthshaker, the ulti. Dia ulti apa betul? Dia ulti nak cabut lah. Oh my god, dia ulti fail though. Fail sangat. Dia ulti sebab nak lari. Oh my god, Earthshaker dia ulti kosong je. Holy doly. Holy doly. Dia main, it's just a duo. Your top tower. Amir, nanti join tak lepas ni? Lepas this game. Your top shrine. Ya, semua support sebab kita random kan. Sini segis. Oh no, it's not working. Oi, KS. Mestilah KS. Kalau tak KS, macam mana nak dapat duit? Imran. Hey, kill lah! Where's everybody? Blah. I don't think so. Mestilah KS! My. Rai, please lah jangan KS. Hey, Envy, you kena pandai KS creep saya. Roshan? Is it Roshan? Tak. Nah, sama. Sniper yard. Oh shit, Lord! The dragon! Use! Oh my god, the Earthshaker so low, slow! Earthshaker! Holy shit, Earthshaker guna ulti, tak ada orang doh! Your top barracks are under attack. Echo Slim tak. Dia guna sat. Oh my god, Echo Slim. Dia seorang baru dia nak slim doh. Tadi ramai tu dia tak nak slim doh. Oh my god. I really trigger with this. Wow. Chill lah bang. Wow. Guys, so sorry if I triggered. Marching. I seriously can't. Never mind, welcome to the Tubo match. Hungry. And you know what?
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, ada orang kat sini. I will. I trigger though. Oh ramai gila. Ada orang kat sini. Dia orang nombor. I think dia orang nampak kita. Dia orang nampak kita. Dia orang nak. Dia orang ni. Shit. Nah, aku join ke? Boleh after this match. After this match. Boleh nak join. Kalau nak join boleh datang je. Sniper, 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 sniper. Echo Slam! Echo Slam now! Echo Slam! Echo Slam! Baby! Oh my god! Dia tak Echo Slam tadi ramai 4 orang kat sana tu! Oh shit! How come they can see me? Lim, where are you? Ada ward lah dia orang kat sana. Ada ward. Thank you again, Amiri! Amir Muhammad for the loot. Thank you again. Okay. Okay, Echo Slam tadi 4 orang kat sana, dia tak ada Echo Slam. Oh my god. Oh my god. 4 orang kat sana, dia tak Echo Slam. 4 orang kat sana. GG man, GG man. Your middle barracks has fallen. Your middle barracks has fallen. Your top barracks has fallen. Your middle tower is under attack. Your top barracks has fallen. Your top barracks has fallen. Don't too over, man. Don't too over, man. Next time. Ambil aku punya ni. Sniper, man. Diorang kat atas ni. Diorang kat atas ni. Diorang kat atas ni. Tak boleh pergi. Oi, Earthshaker pergi sana buat apa tu? Hello. Hello, Amir. Hello, darling. Lambat lah. Ni. Aku network lambat lah. Aku tengah makan tu. Kau ni ajak lah main game tengah makan tu. Lama gila kau makan dah 1 jam. Kau makan apa ni? Aku makan Maggi, nasi lemak, semua aku makan. Kat dalam rumah ni. Semua aku makan. Takkan nak makan 1 jam? Tadi 1.5 lah, sekarang 2.5 dah. Kita pun dah habis 1 game. You pun tak habis lagi makan tu. Aku dah pernah makan lagi dah. Makan banyak sangat tau. Oh. Ni kalau aku belum bawa dia makan banyak sangat tau. Cepatlah makan. Jota, Jota pun nak add eh. Nama aku tak tahu, aku tak nama apa. You bagi je lah. Bagi ID je. Haa, pen. Pen 0 lah. Bagi ID, senang sikit nak cari. Pen 0 tak lah. Itulah, nama aku Kenji. Tak, nama ID Dota. ID Dota? You masuk Dota, dia ada ID tu. You kena ada ID tu. Tak, Kenji Ruh yang main Dota. Okay. Oi, you pergi raja sangat. Nama tu Kenji Ruh. Oh, dua. Yes. Menang ke? Oh, dua. Jangan kalah. Ah, jaya. Bawa sangit. Wow. Auti. Kalah. Tak boleh. Kita ada ES yang Auti memang tak kena. Kita ada Bisa Break. Dia di apa? Axel Break Blade. So, tak guna. Tak guna langsung. Kalah, GG. Nama tu, kau cari lah, Pen Zero.
Nama aku Penzino. And then dia kata GG undying. Okay, I pula yang kena. I feeding. Aku pula yang feeding. Okay, great one. Aku pula yang feeding. Kau salah pakai, kau tak hati pakai tu. Dia patut dia marah tu. Dia blame aku. Maksudnya yang first kill tu, aku tak dapat first kill. Dia rush in gila. Lepas tu dia mati. Weh, rush deep BZ gila kot dia. Ya, aku hantar kat kau nama aku BZ. BZ. You bagi ID je, bagi ID je. Lepas tu MVN. Alah, terlera senang. Tak, bagi tu friend ID kat dalam Dota tu. Dia kena friend ID tu senang sikit. ID tak ada lah. Tak ada? Dota, dan Dota, friend ID tu. Dalam Dota friend ID tu, you bagi je friend ID, kita mesti dapat cari tu. Friend ID eh? Yup. Wait. Kenapa tak add tu? Asal Imran? Why Imran? Why you party me? Tahu Imran? Imran? Yeah, huh? Darling. You give me your ID. Arif. Yep. Yep. Eh, Arif lah. Amir. Dah tulis. Kat mana? Nama kat tulis kat chat. Kat general. Tak, your Dota ID. Dota punya ID bukan tu. Dota. Ah, Dota punya ID. Eh, Dota ada ID ke? Ada. You just go to your my profile and then ada ID. Friend ID kat atas tu. You bagi the ID, baru boleh I add. Eh, so nak hantar guna telefon ke apa ni? Ha? Hantar guna telefon? Nak hantar guna telefon ke apa ni? Hantar dengan post laju kot. Kan sekarang ni nak buka Dota ni? Haa, dah buka dah. Takkan buka dah ni. Bagi nama korang je lah. Senang nak add tu. Payah lah. Kalau korang add nama aku kan lain nak BZ je. Kau tulis lah nama aku Penzilo. Nanti ada lah gambar aku. Ada gambar aku ni kau. Aku tak faham tu. Tak, masalahnya you bagi I ID, you bagi aku nama tu, I boleh search banyak account yang sama. Nama memang lah, nama tu je lah nama aku. Dia tak faham. Amy, boleh tak tolong settle ni? Dia tak faham. Tak faham. Tolong siapa, Amir? Ya. Dia asyik bagi Amir? Kau buka Dota kau. Okay. Aku. Dah buka? Dah. Okay. Ada dekat profile kau tu kan? Ha, ya. Yeah. Bawah dia battle pass kan? Purchase the battle pass kan? Kau beli battle pass kan? Tak kan? Kau beli ke battle pass? Mana beli battle pass? Okay. Bawah profile kau tu dia ada purchase battle pass. Versus bawah purchase battle pass tu dia ada friends kan? Dia tulis friend kan? Kan? Ya, yeah, meh. Hello. Ha. Oi. Ha, dia ada tulis friends kan dekat tu kan. Dekat bawah purchase the battle pass tu, dia ada loot inside. Loot inside tu kau jangan tekan. Ada dekat friends tu. Okay. Apa? Friends tu. Eh, friends kan. Ha. Lepas tu, kau kat tepi dia tu kau akan kau tekan. Orang tambah. Ada okay. Dia tulis friend kan. Kau tekan okay. Lepas tu your friend ID is tu lah ID kau. Friend ID. Oh ni kenapa lah. Okay, part 2 part 3. Ya. Part 2 part 3 20 298. Dah tu je. Dah, Penzero. Nama aku. Ini nama aku cantik. Okey dah. Dah masuk. You bagi tu, I cari pun dekat Steam. Banyak gila Penzero yang sama. Tak nama dia. Meh. Except friend. Sama ke? Nak tunggu siapa? Tak ada lah. Kita main sok tubuh. Kejap. Bagi saya 1 minit, saya pergi tandas. Nak buang air. Ya. Nak berak.
Dah aku nak pergi tu nak air, aku nak minum air. Aku lagi dah pula. Aku nak minum air tau. Aku minum air lah. 2 minit ke? Okay? 2 minit. 2 minit right? Eh tapi siapa tengah searching? Tanda aku pergi minum air. 2 minit tapi dah tengah searching ni. Okay guys, okay aku dah balik. Tidak ada lah. Mai, hello. Ini semua sunyi ni. Diam ni. Hello. Hello darling. Saya kau pakai carry yo. Aku pakai support lah. Nah, aku support lah. Ini support right. Okay, I'm back. Let's go. Saya pakai. Saya pakai carry ke saya pakai seluar? Aku pakai support lah. Aku pakai support, kau pakai carry. Aku pakai sebagai support je. So Imran, so after this you want to apply the rules or what? Or play serious? Can, this game. Macam mana, rank kalah tu. Imran, cita is lo. It, I think your internet ada problem lah. Internet ada problem lah. Imran? Why? Your Discord, yeah. It keep disconnecting. Hello. I cannot listen what you say. Hello. So can you hear me now? Hello. It hello. Still keeps disconnect. It still disconnect. Why copy ya? Copy mana sih? Di tanda. Yeah. Macam mana boleh kalah tu? Aku tengok orang yang teruk benda aku. Kau kan pakai support ramai sangat. Mana boleh kita random pakai support ramai. Tak ada yang mana boleh pakai support ramai tu. Dia seorang tu semua je support. Semua je support, dah 3 carry. Jadi korang punya carry. So Imran, after this match, you want to serious choose or you want to random? Yang ni random lah. 15. Okay. Toker singgah kejap eh. Saya toker dekat singgah kejap lah. Dah tengok live out. Dah. Oh, doi senpai. Senpai nak join dah Dota. Senpai nak join dah Dota. Tak nak. Abi, Kau kena support lah. Kau kena support pakai carry. Abi, ada tak? Tak tahu Abi. Bahaya wey. Aku tu lagi tanah you tadi. You tak cakap, tak tahu. Sorry man. Lah, aku dah cakap lah aku nak pergi dapur. Imran ni. Aduh Imran. Tak ada cakap. Aduh, aku dah dengan saya. Hei, tanah. Hei. Tadi kita nak main ni. Tuan, tadi kau main game tu pasal? Tak, aku tadi main crossplay tu pasal. Kau nak suruh aku tengok wanita tu. Imran! Oi, Imran is connect again! Oh my god! Jeez. Why I am disconnected? This is black screen. Imran, listen. Did your internet download anything right now? Pasal, lag lah. Siapa ada lag? Imran? Sekejap keluar je lah. Nanti kau invite ni lah. Malas aku nak tunggu orang. Dia nak main ni, tak nak main ni. Masalah eh. Apa? Imran ada connection issue. Ada connection issue. Imran? Kejap. I call dia. Kau call dia. Aku tengok kau main cosplay tu kan? Ingat sana kan? Dia main siapa dia? Kau main siapa di cosplay? Hello? Hello, Iman?
Kurtzpel main dengan siapa dia? We just kicked off from the game already. For 5 minutes. Penalty. I think you try to restart your router. Just restoring Dota 2 coordinator or whatever. No, did your internet right now got someone downloading something or not? Oh shit, it's red, is it because of me? Yeah. Why, you all quit or what? No, it's okay. You disconnected while we are choosing the hero. Yeah, but then what, if I disconnect, it can auto choose for me? No. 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 Okay. Just now you have the internet issue. Just now you said keep disconnecting. Do you want to restart your router first or what? You try to restart your router or something. Yeah, internet issue. Okay, so I'm already online, right? Yeah, I can hear your voice is better right now. Okay. Okay. Kau nak pakai apa eh? Siapa pakai carry? Siapa pakai carry? Aku nak carry kerana kau nak pakai siapa pakai dah. Kau nak suruh pakai carry. Carry tak bawa okay. Dah. Sorry guys, Imran having some connectivity issue. So we get penalty for a while. 2 minutes. Penalty for Abaddon ah. Ini dapat Abaddon from 2 minutes. Gonna matchmaking, alright, gang. Matchmaking, alright, don't manage. So after that, 2 minutes, kita start balik lah. Kita borak balik lah. Yeah. Okay. Mm-hmm. Sorry ya, yes, about connectivity issue from Imran. Sorry, Imran. Kena connect dengan Dim. What, Imran? Are you eating or what? Bodoh dia. Tak ajar aku makan sekali, Imran. Okay, jom makan sekali. Jom, I pergi rumah you sekarang. Jom. Wah, kau pergi rumah dia. Hebat kau pergi rumah dia. Wah, makan sekali. Ajar sekali lah. Ajar aku lah. Aku makan banyak. Jom, aku tak habis. Boleh, kita open house. We go to Imran open house. Wah, open house eh. Tapi aku tak lagi lah open house sebab rumah aku jauh. Nah, ini dia. Rumah aku kat Labu lah, kat aku. Aku kat Labu je. Aku tinggal Labu. Rumah saya kat Bangladesh, jauh betul. Buang-buang kat Bangladesh eh? Eh, bukan Russia ke rumah kau? Ah, itu your second house ni. Your second house at Russia, right? Damn it, is your third house, Pakistan. Pakistan ada tapi kecil. Rumah keempat dekat India lah. India open house. India lah open house. Oh ya, India punya open house. Aku tak kenal si Amir, si Amir. Ya, aku makan dah. Ya, aku makan dah. Ya, wait. 30 second. Cepat. 30 second. Cepat, 30 second. 30 second. 39, 38, 37, 36, 35, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 16. How we can do the check? Whoops. How we can do the... Amir, macam mana kita nak try for the checking ah? The ready check. Amir? Okay, Amir. Macam mana nak check for the ready check? Macam mana nak tekan eh? Aku tak pernah tekan tu. Dah jauh check. Dah jauh, start match. Macam mana you tekan? Ada dekat nak check party tu kan? Aha. Lepas tu ada gambar right. Check party, ada gambar right. Dah jauh, start. Ready check. Nampak tu? Ada kat nak check tu kan? Oh, nak aku tulis. Okay. Dah. Banyak kau orang. Imran, okay. Everything okay? Everything okay? Should be. Tadi kena berputus saja Imran kan. Putus kan? Tak. I realize Uni 5 recently this few days having some issue with the connectivity. Like mine also get it just now. Tadi Siapa nak pakai support ni? Eh, kita support. Random. Aku support. I dengan Imran random. Imran eh? Random lah? 5 seconds remaining.
Okay, ban semua. No, Imran, don't disconnect. Imran, your voice is disconnecting right just now again. Cuta, okay, kenapa ban Invo? Okay, aku start dulu. Kenapa ban Invo? Oh, you nak, you tak cakap. Ah? You tak cakap, you nak. You nak Invo ke? Pula tak iyalah nak merajuk lah, left lah. I bet it worker because I tak nak random the player. 5 seconds lah. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go, Liam, let's go. Oh my god, blue master. To me. Hey, Brian, you want to try? You want to change? Do you want to change? Sorry. I go for battery. How to swap with you? Wait. After this. Bah, kita lah. Cepat, Abby. You tak pilih pun. Abah. Abby. Tak tahu nak pilih siapa ni. Pakailah apa-apa. Main call. Pakailah seluar. Bodoh. Cepat. Wait, jangan besok. 5 seconds. Ambil call. Tinker. Bloster. Boleh lah. WolfSickle. Swap. Imran, swap. Ni dua support dah ni. Imran, dah dua support. Oi, holy shit, man. Okay, nice. Imran pula nak main-main. Nasib kalau menang-menang lah. Kalah. Ini confirm menang. Ada envy. Oh, they have an agar. Weh, tadi nak sniper lah. Sniper jauh. Ini dia sniper, kom. Tak apa, I snipe dia je. I follow the trail. Aku pakai lion. Kau tak marah. Jangan marah eh kalau pakai lion. Prepare for battle. Lion tu bukan support tu. Dia support lah. Support lah. Dia sekarang jadi sekarang core tu. Lion hard carry. Lion is hard carry not right now tu. It's not longer support tu. Dia boleh jadi support lah. Dia boleh jadi support, dia jadi carry. I'll find them. 30 seconds to battle. Mana ni? Eh, mana Broska? Broska tak gerak dah. Ya, gerak-gerak. Engkau carry eh? My Boundary, I take a call. Engkau carry ya? I call Boundary. Engkau meet eh? Tak apa, kau tanya je. Nah, dia. Bagi aku kuat. Draw one. Don't. Ambil. Oh, you taken that ability. I thought you take it. Yeah, I take the ability so I can get more money faster. Money. Which means every single person I can get a money extra. Oh, not block crate. Block crate. Broska lah carry. Aku malas nak carry. Meet out. Blood seeker meet? Seriously? I thought it's a counter. Tak, orang lain meet. Aku meet. Dia meet. Eh, saya pun mid. Macam mana? Kita semua mid ke? My blades will defend. Mibu what? Oi. Mibu. Monkey gila tu. Oh, monkey di Luffy. Eh, kacau dah. Kau tembak dah. Wah, ajar dah. Kita kasi kacau aku. Eh, careful, Lem. Nice job, Lem. Kill him. Come on, Lem. Alamak, Lem ni dia takut pula. Nice. Dia lah, takkan. Orang ajar tu. Takkan ni dia. Dia elak tu. Did they buff this hero, Boundary? Wait, it never been that large of damage though. Seriously? Dia nak mati tu. Tak nak mati tu, sikit. On the move. Nak mati tu. Tak nak mati dah. Wow, nice. Ui, this damage is huge though. Exactly too much. I think they buffed this hero already. Seriously. Imran, you need to take the CS. Kill! Kill! Go, Ram, go! Oh, they didn't die. Oh, they didn't die. Yes. Oh shit, I got his stun. Lucky him. Find them. Sorry, man. It's okay, chill. Lepak dulu, minum teh tarik. Kelon lah, serius tu lah. Kunci pun nak
Go on then, go! No, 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 I cannot. Oh, nice idea. Don't die, him. I cannot kill. Oh, what's up, man? Hey, dah 2 boss up now. Awak betul kau kill. Yeah, that's what I'm talking about. Damn, some damn. The realm is just. Ini tak macam tu. Kita nak buat apa? I got a lot of money. If you have a lot of money, buy lah BMW sikit. Tak ada belakang naga sirin. Tak ada belakang naga sirin. Ni kan susah dong kat sini. Kalau susah lawan. Makin lebih naga sirin tau. Naga sirin tu naga sirin tak. Asyik naga sirin. Naga sirin. Nama dia panjang kot. Nama pendek je. Naga, naga sirin. Okay, are you ready, Lem? No, no, I'm not ready. Go. Doesn't matter, bantai on here. Just bantai on here. Bantai Lem. Yeah, that's what I'm talking about, dance. Go, go, go. Go. Okay, wait for me! Lim, I love you, darling! Go for it! Oh, help me, Lim! Come on, Lim, you can do it! Yeah, that's what I'm talking nice, about, man. Darling! Okay, no, tak mati, doh! Shrine, let's go, shrine! Let's go, oh, I'm on a shrine! The shrine is at the temple, it's the monkey temple, girl, at your house. Nice, man. Shrine. I'm not ready. Oh, baby, the fishing. No, go back. Aku tak dapat kill lo. Tak dapat kill sia. Kau aja tu. I'll find them. Korang dapat kill sedap tu korang. Aku tak ada kill lagi leh. Not yet. Missing. Okay, hold go? On, Lim. I'm coming. I'm hold on. You wanna go? Hold on. Wait. Hold on for me. Dia cakap apa tu? Wanna go? I'm coming. I'm gonna aim here. I'm gonna aim him. Your bottom tower. Go, Lim, go! Shit, dia kacau lah. Monkey King. Yeah, see, I can't hear him. Yeah, Monkey King. Well, no, you better just let him run lah. Ah, so close. I forget to stun him. I should stun him first. Nak bodoh hantar aku dekat aku. Huh? Black Sickle can meet, bro. Mana tak ada aku buat. Hey, ready, Lem. Wait. Tapi tak boleh tahan macam mana? Go for it. Come on, Lem, go! Why lah, Lem? Go! Go. Kill. Okay, tak boleh, dia pull kuasa dia. Nope. Imran, you wanna go? Chill lah, you got the tower, chill! Belah Imran, belah situ. We have to report lah, Lim. Report what? Report mission. I follow the trail. Dah, ada mesti hantar pilonnya. Bounty for. Imran, I'm low right now. Allah. I need run. Okay, let's go. No. The malu. No, back. My back. I know enough mana. You don't have mana. You don't have this one. You can't fight what you can't see. Wanna go? Chill. But I don't have the... Your health too low. Yeah, my health too low. Go buy some potion or something first. Yeah, I'm coming. Your middle tower is under attack. Shit, I don't money. Find them. If you don't have money, go to ATM. Oi, don't. No, don't go. Saja je. Mau nak tu. Siapa cakap tu? Sniper is here. Back. I cannot buy back, come on. Too late, I don't have buy back. Lampu gitu dia. Walah, aku nak boost kan ini. Boost. Imran, you okay?
You back? I'm at home. You're home. I nice. Take taxi. I go back home. Nice, nice, nice. You can not lie. Your top tower. Double kau dapat SP ke tak apa? Confirm lah. So aku defend. Ini tolong kau dah. Tak, dia tolong kau. Ayah, I forget to reduce his Woo, party nice, down, boys. Someone can help bottom. Someone help bottom. Don't try to get S in right. Not KS, kiss still. Focus in. Hey, hold on, I'm coming. Shit. Oh shit. Sniper is here. Sniper, sniper. Back, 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 Snap SB. Go, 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 Liam, yes, go! Nice, nice, nice. Nice, nice. Mati. Mesti, aku dah stun. Aku dah stun, yo. Dia mati. Mid. Jump. Mid tak ada, yo. Siapa mid? Nak tak? Kalau nak, boleh masuk je. I on you. Dah tak. Woo! Enemy's bottom tower has fallen. Apa ni aku tak dapat duit doi. Push me, push me. Kita push me, kita push me. Kau kau main stick. Ame. Dapat duit. Kau main stick dengan dengan Kevin ada bounty nanti kat sini. Tolong. Push me, push me, push me, push me. Push me. Imran, MV careful dekat sana. Kita push me dulu. Kita push me. Ni ni. Jom jom jom. Ada dust tak? Ada dust. Tak apa-apa. I don't trace. Tak apa. Jangan risau. I don't trace. Track lah. Bukan trace. Track. Bukan trace. Tak apalah. As long as blend trace lah. As long as nobody but you. Apa? Track trace pun boleh. Habiskan, habiskan, habiskan. Nice. Enemy's middle tower has fallen. Trace pun boleh. Trace pun boleh, trace pun boleh. Woo, party down, boys. Nice. Woo, kejar je, oi. Nampak dah awet, kejar je. Win. Win, win, win. Dua kat belakang. Bukan dua. Habiskan, habiskan, Amy. Wah, betul kuat, betul boleh. Bang, bang, bang. Go, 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 tak boleh tahan ni. Oi. Woohoo! Come on, guys! Middle tower has fallen. Nice. Bye, bye, bye. Nice, nice, nice. Aku sudah mana dia, aku sudah mana dia. Woohoo! Eh, kau mahu sekali top tower. Woo, party dulu, guys! Wah, mega kill, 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 kill. Woohoo! Party dulu, guys! Mati, mati, mati. Woohoo! Oh, mega. Eh, joy. Tolong aku eh, namun tak ada. Woooo! Party ke dah? Namun tak ada. Nice! Bye, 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 bye. Just back, just back. Bye, bye! Oh, shit! Namun aku tak ada dah. Weh, namun aku tak ada dah. This is life as a support. Oh, kita punya ni. Dah, dah. Aku tak esok. Woooo! Enemy's middle tower has fallen. Aku nama tak ada tu, kau ajar tu. Baru lah nama dia buat. Awal, awal. Comment lah, comment. Lari, lari. Defend top and bottom. Defend top and bottom. Lari, lari. Belah je, belah je. Belah je. Kena tembak. Aku dah cakap benar. Nabi jangan mati tu. Kenapa? You give me a kill streak. Bahaya tu. You nak dapat Naruto to be good. Dah end kill streak dah. Kita nak attack top. Dan nama aku pendek. Wajar. Kalau nama aku panjang boleh support. 5 enemies, 5 bounties. Nama pendek ni. Sebab orang menipu je. Kau nyawa je belakang orang. Eh, beli buku, beli buku. Amir. Eh, buku buku sekolah ke? Beli tak on only. Ah, tak boleh aku bagi kau buku lah. Tak apa, tak apa. Tak apa, kau kira tak boleh. Lah, ambil lah. Tak nak, tak nak. Tak nak ada buku. Ambil. Ambil. Nilai. Nilai lah.
Salah lah mana buku, mana buku. Dah dah buku. Yes. Nah, dah. Yeah, let's go, Lem. Let's go, Lem. Let's go, Lem, eh. Careful, careful, eh. I follow the trail. Ada orang tau. Ada orang. Saya pun datang lagi. Go, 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 go. Tak boleh tahan ni. Come on. Ni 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 ni. Diorang kat sini. Go, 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 go. My body's nails, boys. Come on. This way. Woohoo! Oh, yeah. Hello, Ula. Hello. Oh, my body's. Woohoo! Nice one. Lay, lay, lay. Ah, don't leave, don't leave. Hello, Ula. Hello. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, aku jadi mangsa tau. Aku nak jadi mangsa tamu. Tak apa, I got my... Oh, shit. Sniper dia Shadow Blade lah. Tak apa, tunggu je ambil Dagon. Tunggu je ambil Dagon. My Dagon. Be careful, Naga. Be careful, Naga. Oh, nice one, Blade Mew. Mati. Nice Blade Mew. Bob dah datang. Bob dah datang. Biasalah. Nice one, Blade Mew. Heavy. So, kita push lah. Push, push. Push bottom and top. And yeah, they're gonna be best fine. Aku nak beli sector je. Haa, beli aku pun. Eh, kau ni. Aku kerja lah apa ni? Oh, ni. Nah, saya nak KS Lion punya kill steal. Ha, nak Lion ke steal? Bawa apa? Nak KS semua, kill steal. Kaya lah. Nak korang. Dia nak kaya lah. Ni, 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 kat sini. Ada MK, ada MK, ada MK. Kat sini. Stun, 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 stun. Ada sniper. Stun, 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 stun. Go, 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 sniper. Oh, no. Woo, party player, boys. Ni ni ni, kat sini. Woohoo! Tidur bawang ah. Jangan tinggal tidur bawang. Janganlah tidur, minumlah kopi sikit. Ni ni. Kalau otak. Dia kuasa dia, kuasa dia. Careful, careful. Diorang kat sini. Naga siren. Naga siren. Go, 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 go. Dah, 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 dah. Woo! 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 On the move. Pow! Oh, kena. Kena, kena. Found you. Oi, tak ada orang nak fokus ni lah. Sabar lah. Guys. Sabar lah. Tak boleh sabar. Oh, woohoo! Party's now, boys. Woohoo! Aku tak ada kuasa. Ini aku tak ada kuasa. Boy, heavy? Yup. Woo! Ayat kau, hebat, tak semayang lagi. Tak pun ni, tak semayang lagi. Wah, kena sok dia menitik tu lah. Kena sok dia menitik tu lah. Menitik, menitik. Nak tukar dia kat jadi, jadi apa? Jadi tinggi lah. Dia tukar dia kat tak. Kau pakai apa tu? Kau pakai KB kot. Please buat this tu. Go, kat sini. Someone is here. Apa? Someone is here. Dah, aku balik lah. Eh, dah balik nak, nak ambil taxi ke apa? Balik ambil taxi lah. Kenapa tak guna grab ke?
dead or alive. Satu tu, bunuh dia, bunuh dia. Mati. Bunuh. Ni team Nook ah. Weh, apa sahaja team Nook ah? Team dia luka kita pro gila. Don't toxic man. Don't toxic man. Imran toxic, Imran toxic. Toxic. Dia nak kasi, dia nak kasi dia. Kasi. Haa, betul. Haa, tu. Wah, kacang je, tapau je semua. Dah mustahak, ada sniper, ada sniper. Sniper ni. Eh, ada sniper ke? Eh, sniper ni? Boys, kacang gila. Ni. Dia buat lawa je, dia nak tunjuk muka je. Over there. The enemy's bottom tower. Kau bertanjuk. Ni hantu kau ni, hantu kau ni. Hantu kau belakang, mana-mana. The enemy's bottom barracks has fallen. Monkey King! Nobody's loves, boys! Ambil kau. Kena. Dah muncul. Lagi betul kau pukul. Saya nak lepak kat fountain dia. Dia nak lepak fountain. Dead or alive. Nak lepak kat fountain. Woo, party's nails, boys. The enemy's middle tower. Korang ni, korang ni. Alamak, tengah tidur pula. The enemy's top tower has fallen. Eh, jap, saya nak beli divine. Eh, chill lah semua. Woohoo. Eh, kenapa kacang sangat? Eh, Imran ni toksik ni. Toksiknya korang. Eh, aku tak toksik Haa, macam tu aku tak toksik. Eh, tak sih. Aku support korang kot. Baik je. Baik je. Gigi, mate. Ah, sedap pula pakai Black Seeker. MVP, okay, MVP. Ya. Aku MVP. Aku MVP. Aku MVP. Aku MVP. Aku. Aku MVP doh. Boleh lah. Aku yeah, MVP doh. Lagi ya. Tapi pakcik Luffy ni dia KS 15. Banyak. Eh, mana aku tak KS ya. Aku tak boleh tengok 15 wey. Yalah dia tak... KS but dia KS IV lagi banyak tau. Eh, engkau KS ya shooter. Engkau guna dragon. Dah. Dia gaduh. IV nya kill semua bagi Blue Master and Bird Seeker. But actually I'm the one who carry the whole game. I'm the one who carry the whole game actually. Never mind, I'm not toxic actually. I just play for fun. Eh, jangan aku nak pergi sana tak sebenarnya. Alamak, so stop searching. Stop. Guys, for those listening, welcome to my guest stream. Currently, we have one free slot. Anyone of you want to join us, Dota, Tubo, feel free to drop your IDs. We will just invite you immediately for now. Once we receive your ID. But one more slot only, buy one free one. No, it's just one more free slot actually. Mana stalker ni? MV SirDevs, SirDevs my mobozi. Wow. Guys, SirDevs is currently in streaming right now, playing the mobozi. So don't is it SirDevs? It's not SirDevs. Tak. Ya, itu siapa pergi tandas? Amir. Start. Okay. Ready check? Okay, okay dah start. Okay, ready check? So, random, okay, Lim? Okay. Sebab random, rasa go je, ya. Tak ready je? Tak seorang tak ready. Aku saja je. Tapi ya, Andy ni dia suka kill. Macam mana kau boleh bapak kill banyak tu? Cerita tu. Solo je. Bukan kill banyak, KS banyak. Tak lah, Amy jangan marah ya. Amy tak KS lah. Dah main turbo ke? Nak main biasa ke? Tapi main biasa memang lama lah. Main turbo lah, main turbo. Turbo lah.
Tadi aku sampai bayar, nak suruh aku pakai lagi ke? Abby nak evoker ke lepas ni? Entah. Kau nak tak? Kalau you tak nak, I ban je. Eh, ban. Hah? Sebab I tak nak random dapat evoker. Eh, random lah. I random dapat evoker GG tau. Tak. Boleh swap dengan saya, okay? Aduh, aku pakai ni pula. Aku pakai apa pula ya? Pakai seluar. Wow. Bukan tu. Bodoh hari ni. I think... Pakai seluar. Aku dah kali orang tak pakai apa pula ni. I think Boundary Hunter is buff ready though. The skill is power though. Skill damage dia tinggi power. Though. Duh, tadi monkey kick you can see right, like, one hit is like quarter of the damage. Quarter okay, of the health. Okay, random limb. Jom. Terubu lagi. And don't ban anything limb. Don't ban anything, seriously. Wait, stalker tu buat baik tu. If you want to swap, just swap, okay? Apa dia dalam ni? What you mean, bro? Kau tak isi kan sikit, tak faham macam inggit lah. Tak faham macam inggit lah. Imran! You, darling? Haa, nice. Your turn to ban. I think Imran internet has some issue. Nak ban apa ni? Aku ban yang teammatch lah. Tak nak aku pakai teammatch. Teammatch sakit lagi. Oh, wow. Team man memang sakit. Oh, cepatnya okay. Pilih invoker. Okay, chill lamp. Chill lamp. Wah, PA. Ada PA ya. Lion the band lah. Sial lah. Aku pakai apa nak ni dah. Okay, lah. Get ready lamp. Okay, ni. Tu. Oh, kita apa? Tu. Oh, gun meja. Amir. Ha. 5 seconds. Kau share aku tengok. 2. Tengok. 1. Okay, go lamp, go. Oh. Kau maskar tu jangan kau pergi ke tengku kau kan. Pasal ada anak panah kau tekan. Pasal tekan gambar tambah. Satu je. Tak apa, malah aku share. Aku tak suka share tengku kat orang. Aku tahu lah, bukan suka share tengku kat orang pun. Envy, kasih saya satu kill. Satu kill? Nak boleh KS? Lah, boleh lah. Bukan tengku, saya nak satu kill. Oh, boleh. Ini memang 1 kill, right? Alright. Imran, I have so long didn't play Mask after the release of Mask Hero. Eh, ada game. Tengok Evoker, kerana dia main pakai Evoker. Aku know dah. Tak apa. Eh, you nak swap invoker dengan saya ke? Satu tengok. Satu tengok. Mana tengok? Oh, mana tengok? Dah tak cakap tengok. Lah aku cakap lah tadi. Tengok satu. Dah aku lupa nak bagi. Saya nak kill satu. Dah pun nak bagi. Ni hati-hati lah. Ni ada Drew Ranger ni. Ini dia Drew Ranger lah. Drew Ranger over the silent. The silent kuasa. Silent kuasa. Dia ada kuasa silent lah. Drew Ranger ada kuasa silent. Ketian ada. But I have so long did not play the. Aku nak rasa nak minum air tu, lama kan nak kompakan. Imran, where you go? Bottom? Tengok! Nak tengok kan? Jangan ambil semua. Jangan bagi semua. Kau bagi tengok. Kau macam nak makan pokok kan? Lepas tu kau makan, kau bagi kat aku. Oh, okay, aku bagi semua lah. Malas aku pakai. Tak iya lah, oi. Ni aku bagi ni. Kesiannya. Aku mana boleh makan? Bagi aku satu tengok. Tak boleh makan je. Sat. Di mana? Macam kau nak makan pokok kan? You nak makan pokok ke? Nobody datang ke? Oi, ada pacar. Nobody batch you. You, I want nobody. Oh shit, dia salah. Oh shit. Shit. Kampen ni pasal. Force March! Siapa pakai Serban ni? I don't know, Serban tu dia pro kot. Adi, mana Sumia punya ni? Weh, tak ada dekat tower. Sumia punya. My plate resounds. Lawan dengan sniper lagi. Dia nak kena lawan dengan Pash tu, there's a problem tu. Woo, party's in the ass! Woo! Ui, dengan Lycan lagi. GG, I'm going to blend. Nesta
Awak tak nak stun tu. Awak tak nak stun tu. Relax. Chill lah, relax. Nak kill awal ni, aku tahu dah bila stun awal. Tak dapat. Tak bagi tu weh. Tak bagi dia kena-kena. Ah, rasakan ni ah. Rasakan kan. Shit. Woo! Nice one. Siapa play lion tu? Oh yeah, come on, hey, come on. Oh yeah. Eh, nanti tower. Marathon. Tak boleh dah. Aku tak buat dah. Ward boleh letak satu ward kat tanda slim. Tanda sebelum otak. Tandas. Tu boleh nampak kat tandas tu. Oh kat atas tu dekat atas tu. Kau ni. Boleh nampak dia tengah berak. Berak pula. Okay, go. Come on, bantai lah. Oh yeah. Oh, sakit dah tau. Kacau. Benteng hari ni tu benteng kacau. Alright. Benteng dekat ni. Benteng kacau ah. Benteng tak kacau okey lah, kita boleh jatuh ambil. Saya nak beli kasut, nak Reebok ke Nike? Hati-hati nak draw, draw dah jauh lah. Dia jauh lah. Semua target orang jauh-jauh lah. Sakit lah. Tak aku naik mana tau. Mana aku tak ada. Sorry, man. Kau lawan punch dah? Yep. Kau lawan punch tu? I lawan punch. I have a big trouble with punch. Right now. Tak apa, punch bukan kuat sangat pun. Tak kuat sangat pun. Tapi dia tak kuat. Tapi dia kuat. Dia boleh counter kita punya PA. Dia boleh counter kita punya PA. Dia counter kita punya PA tu. Woohoo, party in the house boys. Perfect lah, apa tu? Dah tahu dia pro kot. Dia alis tu je. Terkejut tu dia alis. Dia alis carry tu eh. Pandai betul dia. Almost there. Kau tahu lah, punya Sofan ni macam tu lah. Nangis dia macam mata-mata kau ulang tau. The heck, this part. Perch. This perch cannot do anything. Perch miss a lot. Okay, let's go, let's go! Aduh, dia let's go eh. Okay, chill. Tak chill lah, makan kakak. Let's go, aku dah bakar. Let's go. Macam mana lawan punch, okay lah. Oi, GG. Tak ada missing, oi. Hah? Mana yang missing? GG lah. Barang. GG. Okay, nak bunuh draw ke? This way. Tak tahu lah, tengok lah. Stand by belakang. Tak boleh tahan, come on. Tak boleh. Dia guna kuasa dia. Tak apa, jangan blast saja, come on. Ada stun ke? Go. Come on, you can do it! Come on, Lim! Lim, come on! Oh, Baik, you know? Baik, you know? I know! I see how to kill. Okay, nak. Apa? Rebecca tak boleh lah. Wait, what? Tak boleh! Mana tak kill tu? The heck, the kill? Mati? Dia? Nanti dia kena shoot trip. Mati kena crack. Oh, hebat tu, mati kena crack. Hebat tu. Mati kena crack. Aku nak tak buat. Masak duit tu nak tak buat. Aku tak buat. Aduh, diorang ni kacau lah. Diorang tak kacau pun. Diorang banyak tank. Okay, ah, missing. They get ready for draw. Missing top. Missing top. No, everybody is there, boys. Let's go. Wait, last it. Ah, kacang lah. Meet it up. Let's go. Aduh. Dah mati lah. Meet. Ramai tu, meet.
Weh, ramai tu, Mik. Ramai sebab you kata open house. Sniper tu. Sniper tembak aku tu. Wah aja tu. Kau balas dendam balik. Kau balas dendam balik ke sniper tu. Wah aja tu. Aku maaf tak aku dia yang mati. Kau tak mati. Betul. Sebab kita dah semayang kot. Kau ni tak ambil-ambil tak semayang. Kenapa ni? Dekat tadi. Apa? Apa aku yang mati kau orang? Pasal lu. Ya, jangan sebab kan. Alah, masa nak bantai dua. Tak boleh. Tak boleh. Dah jauh-jauh. Saya ulti ni. Dah ulti. Tak apa ulti. Kau relax ah, jangan tinat. Kau boleh. Ah, tengok ni. Come on. Cepat, cepat. Go, go, go. Okay, depan. Woo! Come on! Come on! Go, go, go! Oh my god! Woo! Tadi tu lagi! Okay. Anyone? Tak boleh stun, tak ada mana. Mana tak ada? Okay, last hit! That's it, go! Yeah! Tak mati lah. Tak mati lah. Draw ranger here. Mana dia? Mana draw? Eh, draw ranger dia. Kita ni. Aku dah mati dah. Tak draw, draw ranger. Kenapa dia mati? Tak, dia tak mati. Oh, dia, dia friend you eh? Ini dia the band, right? The band for her. The band punya kuasa. Your struggles begin! Aku nak duit. This not the real one. This not the real one. Jangan. This not the real one. Real one kat sini. Apa lah? Wei kat aku amai doh. Wei tiga orang je aku wei. Tiga orang tu kat sini. Gila tu. Dia ada tiga orang. Okay. Parch dengan itu siapa kat atas? Lincoln. Dia leaning. Hey, Lim, let's go. No, I don't think there's a punch there. You okay? You okay? My ulti still not up yet though. Hey! Here! Let's go, let's go. Careful, he's gonna hook you. Meet. Imran, you can stun him. Can you stun him? Oh, no. Oh, no. No. Kena. Ada dah. Ada dah tu. Ke mana dia nampak? Dia orang push me, dia orang push me. Dia orang push me, dia orang push me. Sekarang baru ni. Aku mix orang ni. Jangan. Imran, we push top first. PA tak ada mansion dah. Aku banyak PA dalam lawan ni. Ini tak ada mansion. Oh, dia pergi kat kau. Get back, Lim. Can you get back? I tried. Tak kena. Support invoker! Sniper. Shit! Sniper is here. Sniper ni! Tolong aku! Woo! Party's in the house, boy! Memang aku dah mati pun. Nice one, Andy! Hey, Andy, let's go! Push! Here! Do it! Go, Andy! Go! Go, Andy! Sniper first! Bara coming! Andy, stun him! Tornado! Yeah! Asal tak ada tornado! Tornado tu, cool down. Saya jadi dah buat dah. Sniper tu! Okay, nice, PA. Bini dia, PA. PA! Kalau PA datang lambat tu, tak usah PA datang lambat.
Kau nak mati dah tak? Go go! Tapi kau nak mati dah tak? Apa benda ni? Aku belum tahu agak ni lagi tau. Kita defend me. Boy, the heck? Why you? Kau nak aku jadi besar? Kau nak aku buat kau jadi besar? Your middle tower is under attack. Well, mother's over. Tak apa, tak apa, kita lawan je. Boleh tak? No, top, okay tak? Nice, so kita bottom. Wee! Hey, bottom. No! Mana pergi? Fake, is it fake? Deny, oh shit. Bottom, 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 go, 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 just go, just go. Go, go, Imran, go, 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 go! Chill, chill, chill! Kasi go! We got backup! Oh, shit, sorry. I missed. Okay. As long as you love me. The enemy's top tank has fallen. I got my bling nigga already. Wait, I got my bling. Attack, I got my bling already. Red. I got my bling already. We can go for bling next. Stay put here. Wait, back, back, back. Go, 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 just go, just go, just beat it, beat it, beat it, beat it. Oh shit. Oh shit. Back, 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 back. Back, back, back. Back, back, back. Tak boleh, back, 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 back. Power lah tu. Ini dia dah ramai. Dia datang tu. Datang, datang. Hey, careful them. It's okay. Go back. Oh, dah tarik ni. Ini careful tu. Wuuu, body sana out, please. Wuuu. Go for it. Mana dia? Mana dia? Mas Prefector. What? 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 We need what? We need what? Aduh, tak ada what lah. What tak ada lah kau macam. Tekan Hakim bot. Tekan Hakim bot. Tekan your Hakim bot. Tekan your Hakim bot. Amir, tekan your Hakim bot lah. Bagaimana? Imran, you need the fuck. Okay, right now, I go for the armor damage. Nak letak mana? Nak letak what lah? Nak letak what, letak what? Eh, jap! Jangan letak dekat... jangan letak dekat kita punya ni. Dekat dengan ni. Letak dekat sini, letak dekat sini. Nampak? Letak dekat sini. Letak dekat sini. Kita nak push ni. Tapi buat aku ada dua je. Yalah, tadi jangan letak jungle. Atapalah, kalau letak jungle, PA farm lah. PA farm dulu lah. Ni. Patch. Nak tahu lagi tak? AB nak pergi tak? I got my ulti. Ada. Aku nampak ada bro kat sini. Oh shit. Alah, dia ni. Mati lah. Sniper. Tak sniper tu. Tak boleh. I tak boleh lari. Barah ni. Barah buat hal. MV, ambil shadow blade. Ambil shadow blade. Shadow blade. Aku buat shadow blade. Eh, jap. Dia tak perlu shadow blade lah. You boleh ni kan? EV lah. Aku guna shadow blade. Boleh shadow blade. Tak, tak. You, dia ada EV. Dia ada EV. Dia ada EV. Dia dah charge. Dia dah charge. Dia dah charge. Dia langgar. Dia langgar you. Still tak nampak you. Kalau you still EV. Tak nampak. Tak nampak. Dia nampak tapi dah langgar you. Dia tak boleh nampak. Nampak dah. Lepas sangka you. Dia ada dust. Dia ada dust. Your top tower has fallen. Wait, I need to target the sniper, right? Target sniper tu. Yang masalahnya kita nak ni Lycan ni. Imran, go. Imran, pergi. Dia dah keluar. Dia nampak tu. Dia nampak. Dia ward. Ada ward. Ada ward. There's a ward here. No doubt. Oh, top. Tolong Imran. Tolong, tolong, tolong. Anyone? TP? Anyone TP? Pepper. To what end? Pepper, pepper. Anyone TP? The dogs are on us! Go, go! Hey! Dah, tolong! Dah, dia kat bawah tu! Pergi je, pergi je, pergi je! Attack dia! Oh no, dia orang lari lagi sangat! Subscribe tak kena! Hampir!
Dah, dah, baik, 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 baik. Diorang TP, diorang TP dah. Diorang TP dah. Diorang TP dah. Sniper, sniper, ah. Stalker, sniper. Focus, sniper. Okay, now, like it, now, like it. Okay, nice, Imran. Nice, back, back. Okay, now. Bara, bara, bara. Nice one, Imran. Love you. Back door. Alright. Back door. Mana dia, mana dia? Mana seorang ni? Dia pun dah bunyi lah. Mana? Tahi lah. Bow before the might of Mars. Radiant structures are fortified. Nak buat eh? Beli buat. Beli beli. What dekat jungle dia orang? The enemy's middle tower has fallen. Bottom tower is under attack. Ni ni ni. Oh, attack ah. Abby, hey. Nak tolong tak? You dah attack ke? Nek. Kami, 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 kami. Wuuuuhuuu! Hey, Andy, where are you? Back, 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 back. Ui, deep sangat. Don't go so deep. Don't go so deep, Cap. Guys. Eh, hey, I have to save my Andy. Deep sangat lah. Kau tak tahan ni tau. Your top tower is under attack. Ha, letak, letak je, letak je. Hah? Hah? Alah, macam orang tu. Dia boleh hit orang. Oh. At this rate, the whole god. Apa nak beli apa ni? Beli apa ni? Meat. Dia orang attack meat. Hah? Meat. Meat, prepare meat, prepare meat. Dah boleh buat air. Dota, wow. Hello Zulam. Yap, we are playing Dota. Tapi kita main ni lah, tubuh je lah hari ni. Sebab kita ada Amir kat sini. Member baru, guest baru. Ada Evi kat sini, ada Imran kat sini. Oops. Boleh ikan lah tiga buat. Kelon tu. Dota dengan siapa? Ada Evi, ada Amir dengan ada Imran kat sini. My plate resounds. Aku tak tahu lah. Aku pergi jangka dia orang kan. Jangka dia orang mana-mana. Tepat, satu tepat lah. Nak datang lagi buat. Ha? Letak je, letak je, letak je. Ni atas ni. Kalau boleh lah. Tapi jaga tau. Mesti ada ramai kat sana. Top, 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 top. PA kena, PA kena. PA kena memang mati lah. Wow. Mati tu. Aduh. Oh shit. Draw. Sikit lagi. Kena. Draw sikit lagi. Kalau kau ada kat situ aku boleh aid lah. Sebab aku dah jauh tu. Draw. Draw sikit lagi kena. Draw sikit lagi kena. Sniper mati eh. Oh, sniper mati. Not ready. I tengah buat main kan. A time for blood. Wah lagi aku ini the white. God's moving. Then are you disconnected or what? Alamak, fine kau. Are you disconnected or what? Wait, what letak mana ni? Aku tak tahu letak mana ni. Kita tak so tengok. Ada slot kosong ke? Ada, lepas ni mungkin last round. Lepas ni ada, lepas ni ada. Kalau kita ada slot, kita ada satu slot lagi empty. Saya susah lah ada Lycan kalau dia ada ni. Agadam. Kita susah nak push sebab dia creep tu. Eh, kau ni kerja apa ni? Pakai mask. Kau pakai mask. Aku pun tak tahu main JPA dalam mana ni lho. Let's go. Just kidding, I don't have Dota installed. Why? Why you didn't install your Dota? You should. It's a free game. Tak free kan. Why you should install Dota though. Okay, dia orang defend. Dia orang defend. Ada depan. Eh, push kat dalam. Rata-rata. Go, go, Power Rangers! Tapi saya get free kill.
Oi, draw ranger tu bodohnya. Dia tersangkut. The enemy's middle tower has fallen. Your bottom tower is under attack. Ada sniper dia. Tak, sniper lagi tu. Your bottom tower has fallen. I haven't played this game for century. And I'm suck. Nah, it's okay. We just play Dota actually. We just play Dota to bowl. And we are not a player normal match. Macam Amir pun dah lama. Amir has already long time ago didn't play the game. So he, today he join us again. Game ni aku dah main 3 tahun. Yeah, he just played. He also like didn't play for 2 years or 3 years, he didn't play already. And he today he join us. It's okay. We don't mind you are pro or noob, it's okay. We just here for fun, so no worry. You can join us anyway. Alright, fine. I think. Dia orang buat MV. Dia tadi. Shit. Eh, kenapa MV kita pusing ni? Masa dia ni. Nasi berani. Oi, sedapnya. Aku nak makan tu. Aku tak makan lagi tu raya ni. Weh, atas. Jom. Nak jam nak. I jump. Atas. Ni. Buat sesuatu. Oi, sniper. Mati. Sniper tu. Sniper bahaya sikit. I kena buka sniper patutnya lah, lupa. I'm just gonna enjoy your stream. Okay, anyway. Welcome to my stream. It's okay. Hopefully we... Enjoy stream kau tu. Hope you enjoy my stream. Anyway, wait, still can like chit-chat with me. Do you want to join out my voice chat? Bapak, feel free to join. And what is this hero? It's a mask. It's quite recent, the latest new hero which is released, mask. As you know, mask is one of the god that have a very good strange and yeah. Sniper. Eh, mana sniper? Sniper kat tengah hutan. Sniper first. Tank sniper. Tank sniper. Sniper boleh come back. You run. Tank sniper. Go back bro. Dah lama datang. Woo! Tadi kena aku. Abang aku tak ada situ dah. Back. Jangan. Bye back. I mean, back pun tak cukup duit. It's a quite recent hero this one. This is a recent new hero by in Dota. My glory shines. God's moving. Mars, the god of war, son of Zeus, then this game. Yeah, basically it's the story actually is like that. Wait, jangan pergi. Takpe, aku tukar dia jadi. Tuk. Attack. Mati. Sniper.
Ada pokai ni. Ada ni. Lycan coming. Lycan. Lycan dah puas pun. Hai. Oh, draw dah disconnected macam mana? Ya. Oh, cepat. Cepat. Mati. Yeah, like if you this one is basically is a you know God of War. But God of War is already old in the original game, so right now they come to the Dota and try to fight with other stuff actually. OMG, this ulti is kinda nice for the team fight. Yeah, it's basically like it's so tanky basically. This mask is really, really tanky. It's like how to say? It's a combination of Bristleback and I forget it. Bristleback and the Legion Commander. People like the first launch when this hero is first launched, they say it's a combination of a Bristleback and Bristleback and the Legion Commander. You look when my shield is facing in front, I have a chance to block. You see, I have a chance to block the damage. I have a chance to block damage. So yeah, it's a Bristleback. So if you want to fight this hero, it's not that easy. You need to fight from behind. But you need to find the weakness lah. But still, the whole game. I go for Agadem. What I get for Agadem? Okay. Whoa! Someone just push him. Wait, mid, you wanna go mid? Yes, I'm already mid. PA is not there, PA is not there. You wanna go? Go, go. PA, do not. No, go, bro. No, go. Go. I'm under attack! Crush me! Oh, shit, I have no chance at all to get it. Wait, what? Tak kena. Haha, tak kena. Haha, tak kena. Waduh, tarik. Tak kena. Bang, tak kena bang. Tarik. Tarik apa tu bang? So yeah, when the first launch of this hero is quite so over, how to say? A lot of people complaining like overkill this whole this. This it's so OP, so overpowered, you know, for the whole games. And then like they nerf, like take a months to nerf until they mix with the other hero. Ya aku jauh barang tau, nak pergi benda je. Tak apa, diorang tak boleh fight eater pun. Diorang boleh damage yang itu je, sniper je. Yang draw ranger diorang memang tak ada apa pun. Just tell his dad to grounded him. No, basically, the Zeus, actually, I don't know, when I look at the YouTube, someone tried to compare the narration between the Zeus and this Mars. Actually, there's a related between each other, you know, the Zeus and the Mars. So the Zeus is basically is a dad of the Mars. Yeah, Zeus layer sikit. Zeus layer. Okay, siapa boleh defend top? Ah, never mind, go lah. Aku. Tak, aku pergi. Ah, defend top jap. Double damage. Double pergi. Oi, YPA tak nak ambil double damage. Tak nak ambil, kau ambil. Tak nak aku ambil tu. Aku ambil lah. Okay, time to fight, let's go. This game is overpowering 6.56. 6.56 is quite long, right? Right now is what?
6. I don't know. Recently, there is a new one, the latest patch. Let's go in. I want to jump in. I not jump. I jump sniper. No. Alti. No.6.56 is what already? That is a. I don't know. That the latest one is a. Not only now. 7.22. Wow, it's quite a long time you didn't play this game, I think. 7.22C right now, you know. Mars is the name in Italy room and in Greece and Stata he called errors. Yeah, I know the story of that. Sparta! You know. Sparta! I remember that one, you know. We are going to win this game, probably. We are not sure yet. But it looks like we win. Guys. Mega creep. The enemy's middle guys, mega creep. Fallen. Guys, mega creep. Okay. I'm the best. The enemy's bottom tower has fallen. Can the I just TP bottom barracks over fallen. There? Go. Mati. Wait for me. Wait for me. No doubt. This is not a rank, we just play to the bow. We didn't join for the rank because it's quite tiring for the bye-bye. And then we are going just having some fun. Like Tubo is basically is a fast match. So who is the MVP? Okay. So Amin is going to go now, and then Amy nak pergi juga. Amy. Guys, for those listening, welcome to my stream, and don't forget to loot me. Link in the description below. And yeah, I don't know. After this, we are going to continue the game or not. Main game yang semalam. I nak tengok dulu. Amin nak pergi dah. Imran pergi juga, Imran. Yeah, bye-bye. Imran. Bye, Abby. So, we just left Ame. So, kita nak member? Dah main game semalam. Okay, guys. We are going to change the game to the game yesterday we played. The shrine didn't shoot you. Yes, basically when I used the ulti in the shrine, the shrine unable to shoot me because when I use the LT, everyone in the ring, it cannot escape from the ring, and then everyone who outside the ring, it cannot come into the ring, and then every damage that comes from outside the ring is being defend, is being cancelled. So yeah, this is the LT of that hero. So that's why a lot of people complaining is OP, it's so OP. So that's one of the problem right now. And Mars also is the hero that really really tanky. And then yeah, the shrine is didn't shoot me, that sure. So we go to the nak pergi tu kan, yang game semalam kan. So me and Ame will continue to stream with another game which we play yesterday. Is a new game which is called as a what is the name? Kurtzpel. Yes, we are going to Kurtzpel. So, please give me a couple of minutes. I need to make a transition to that. And, yep.
K-U-R-T-Z. PL. Crossfire is a free game in stream, in Steam. So you can download and join us if you want to play. So it's currently in the early access. So Crossfire, I'm going to launch that game. It might be take a while because the loading is quite long for the game. And it's quite long, it's not quite optimized yet. Aku loading game. Memang lambat pun. Wow, that insanely annoying. Yes, if those people who really good on the bristleback and especially the ring, for those people who really know how to use this hero, it's so annoying. It's super super annoying because of that hero. The hero is super annoying because it's like bristlebait. Imagine the match if they have a bristlebait. Bristlebait is already so annoying, and then combination with the mask is seriously like whoa. It's like whoa. Tak masuk. Tak masuk. Zamkut kata kenal je. Zamkut kan ni kat screen ni. Screen hitam Dan aku ni lah. Aku padam balik, aku rasa balik. Okay. Aduh, lag lah. Buat hal lah. I 4:30 nak stop eh. Guys, I will stop my stream at 4:30. So this is probably my last game I will play today. The last game. Yep. I will stop my stream at 4:30. Okay, jom. Let's go, kita main. Nak pergi semalam. Nak masuk lah. Wait, I still loading. You masuk channel apa sekarang ni? Tak masuk lagi. Tak loading. Okay. Guys, for the viewers, I will stop my stream at 4:30. So right now the time is, let me ask Alexa. Alexa, what is the time now? It's 4:04 PM. Yeah, it's 4:04 right now. I still have 25 minutes for the streamings. Hello, hey, lama tak jumpa you. Lama sangat tak nampak you. Mana you pergi? How was your raya? 12:30 malam. Meja ya? Meja ke? Ke walan? 12. Alan kerja ke 12. Malam-malam ni. 12 malam. Siapa ni? 12. Siapa ni? Main name? Siapa ni? Kalau like tak kami ni boleh-boleh awal. Kalau boleh lah. Lebih atau kalau tak. Hi there. Kau kat channel mana? Kita kena cari satu channel yang tak ramai orang. Aku loading lama tu. Ini paling lama kita loading. Saya kena loading lama. Ya memang lama dia loading tu. Ya lagi ni. Kita naik kereta kan tu. Kau kat channel mana? Dia first time lah main dengan saya on stream. Semalam baru mula kan. Semalam kan? Semalam baru mula main dengan saya. So it's a new guest lah, new guest. Petang beza lah, abang suka. Malam free je. Petang busy lah, abang stalker. Abang stalker. Malam free je. Ni lah, ayah kau dah balik. Mana kau? Kejap, tengah loading. Malam free. Yalah, I ni nak pergi dating petang tu. I pergi dating ke petang tu? Ke pergi open house? Mainan apa ya? Mainan Amir. Alah dah check dia. Mainan kau tu? Penat je ya?
This game this game takes. Kenyi ya, Alex ni kena. Apa maksud ni? This game take. Tak faham. Apa tu take? Apa maksud tu take? Tak faham. Apa maksud tu? Tolong me. Hello. Call out Hero Chaser. Hello. Siapa ni tengah cakap ni? Tolong me. Siapa ni? Okay, ada email you lah. Okay. I'm pergi dating. Okay. Oh, Abang Amir. Oh. Kejap. Namanya apa je? My mission. Kejap. Okay, I nah. Dapat satu benda. Kejap. I nak ni. Kejap. I dapat satu benda ni. Oh. Hebat. I need to try this thing. Tu, kalau kat angin dulu. Terus kalau dengar, kat angin. Ah, sekarang dia tak tahu dia study kat mana. Tak tanya lagi. Nanti lah. Tak ada masa nanti. Date apa? Ni? Open house lah, beraya. I nak date dengan siapa lah. Kalau tak ada orang ni dia. I tak tahu mana tahu I ada ni. Zulum eh. Wow. Zulum. Behave. Jom lah. Oh, Misha lah. Misha apa? Down monster lah. Down monster lah. Ayah kat mana? Down monster lah. Down monster? Besok kan. Aku pilih. Long monster, okay? Okay. And, I punya rendang ayam kat mana ni? I nak makan. I tak makan lagi rendang ayam. I tak makan lagi nasi berani. Hey, aku nak makan nasi berani tu. Aku actually ada open house lah. Ada kawan ajak open house malam petang tadi. I tak pergi sebab I malas nak keluar tu. Penat. Panas tu. Ada kawan sekolah menengah saya dia ajak tapi I tak pergi. Okay, oh, ada lawan ni lah. Aduh, please lah. I malas lah lawan ni. Kalau yang kecil lah. Oh shit. Apa? Zulum? Kejap. Dia asyik lari. Kat DC ke memasing ni? Jangan tak faham kat DC ke memasing. Jom, I can't get it. Kuasa dia. Kau lawan siapa eh? I lawan dengan ni lah. Fang. I tak masak ke Zulum? Ai tak masak untuk Zulum ke? Oh shit. Kuasa dia. Woi, aku kena tau. Sakit. Ulti dia sakit. Au, sakit. Woi, baik dah kena. Nak juga ke Mela? Datang clang.
Dekat dia. Weh, kena kasi weh. Kena kasi tu. Mati aku. Apa? Mati. Dia mati. Ada mati. Mati satu lagi. Oh shit, habis. Dia kena dulu kena. Dua orang kat dekat air, habis. Sakit. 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 Not bad. Baik, aku kena hati dah dua. Baik, hati pun sakit baik. Aku telah dah banyak. Dah ada waktu tahu kan? This Pet Panther is annoying kill. Annoying kill it. Ya, memang susah lah. DC to Discord. Oh. Ya, memang kita kat Discord lah. Kalau nak join boleh je masuk lah. Kalau nak chat guna voice. Masuk lah, mai. Tengah boring ni lah. Hati-hati. Oh, ulti. Wah, wow, ulti baik. Kalau kena ikut lah, ulti dia sakit baik. Okay, okay. Dah mati lah. Dengan mati dong. Okay, okay. Oh shit, sakit. Okay, dah mati. Dah mati, dah mati. Dah keluar. I pun dah nak mati. Janganlah kejar aku lah. Oh! Audi dia, audi dia. Okay, okay. Bawa-bawa dong. Power tu. Aku dah tak ada mana. Dia pun tak ada mana tu. Dah awas power tu. Yup. Dia tak ada mana. Aku open. Oh, power. Power tu. Okay. Game now. Suara tak berapa nak sendu je ni. Suara tak berapa nak merdu. Suara sendu je ni. Wait, apa what? Tu? Apa tu merdu dengan sendu? Tak faham. Sendu. Sendu. Suara sendu? Macam mana? Saya tak faham. Saya tak faham apa suara sendu tu. Guys, don't forget to loots me eh. Don't forget to loots me. And if anyone of you want to join me, Kurtzpel is a free game, so yep. Just download from stream. Nama dia? Kau nak apa? Main kot. Pukul apa sekarang? Alexa? Pada Alexa? What is the time now? The time is 4:15 PM. 4:15, ada lagi. Apa? Esok ada. Esok ada. Esok tak stream lah. OMG. He becomes Sonic suddenly. Apa? Sekolah eh? So sekolah. I ada kerja. Ada kerja, okay. Okay. OMG, he becomes Sonic suddenly. Sonic? Ada long monster lagi. Ada long monster lagi. Kenapa long monster ni? Kejap eh. Long monster. Kejap. I nak habiskan ambil quest tu. Hello, yeah. Chaser, the shadow actually, very powerful combat. Ooh. So make sure you keep both twins between your sign when you are fighting them. Tak, I just ini. Yes. Yes. Nak mission apa dah? Mau mission apa ya? Chaser. Nah, it's too long. Chaser. The flame. Ya, aku last game ah. Okay, sure. Sure. Antuk ah. Yep. Tak tidur. Maksudnya tidur. Suara tak sedap di tengah. Kalau tak cek. Tak baik eh macam tu eh. You can get a fair reward with your next encounter. Tak nak, pening. Ai tak nak. Ciao, IPU ni tak boleh guna kenapa eh?
How to use this one? When aiming, fire multiple arrow. Oh. This is, I need to aim though. Okay. Nice. Dota ni kita dah rank tau. Main rank macam dia kalah. Apa? Rank kalah macam dia kalah tu tak rank. Eh, Shackle tak pakai Kuslim. Eh, Shackle tak pakai Kuslim, mamai. This game is 18 plus. Why? Kenapa 18 plus? Apa maksudnya? Ai nak tanya. Ai cantik tak ai? Ai cantik tak? Cantik tak ai ni? Nak tengok macam ni ke nak tengok macam ni? Macam ni tengok nampak lah. Muka lah. Ini muka ai. Cantik tak ai? Cantik tak ai? Ai cantik tak? Perfect for me like. See. Wait, what? Sorry. I don't want to see that thing. Jom selfie, yay. Apa lah? I under 18, okay out lah. Hey, jom lah kita buat mission. Tinggal mission monster tu, tak payah. Mission tu. Monster. Ada mission monster juga, memang nak kan. Ada mission lain lah. Guys, this is my last match, so I'm going to stop my stream for the day, and it's a Sunday also. Tomorrow I will not streaming, I will stream in the next weekend if I'm free, but still next need to know right? The condition. The next weekend. Tak apa, perempuan cepat mantang, just say it kau. Alah, lawan ni ni susah though. I paling tak suka ni. Nah, dia besar dah orang ganti ni. Kenapa dia sisa engkau tau? Kenapa dia sisa engkau? Tak tahu. Ada tahu? Cantik, cantik. Yeay, I kata I cantik. Oh, shit. Aku dah mana? Mana aku tadi? Asal dia aim aku. Tak kena dong. Dia nak pula apa ni? I wanted to see it, please, for... As you love. Tell him. I'm going to kill you. Whoa, tornado. I'm going to Aku pun tak suka aku dah ke. Tenet tu eh. Kenapa aku tak suka tenet tu dia? It's 5:22 PM for me. Wait, what? Zulu? Oh, wait. Oh, yeah. Where are you right now? 5? Why you're 5:22? You're 1 hour earlier than us. Than me. Where are you right now? Wait, kena dah. Wait, 2 minit buat nama dia. Wait. Oh, death. Alah, ni tak habis-habis nak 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 buat ni. Oh, sakit ni. Weh, bahaya dah. Oh, 3000, nice. Weh, tak kena dah. Kena dia elak-elak dah, tak kena dah tembak. No death upon the intruder. Ah, sudah, kuasa dia lagi. Shinjuku, Japan belajar. Oh, wow. You tengok Japan, nice kena, though. Aku kena kuasa dia tu. Macam mana you cakap Japan? Seronok lah. How is your Japan trip, Zulu? I love that though. God of wind. Oh, wow! When you went to the Japan? When you went to Japan? Zulu. How long you went there for the study? Not over yet.
Kau dah hasil tagih aku ni. Kau dah tagih kau pula. Sorry. Okay. Yeah. Yay. Wow. How long you went there for the study? Hi, Suta. Sorry, lambat. Baru balik raya dari rumah. Mak lang ijut. Oh, okay. It's okay. It's okay, ijut. But anyway, welcome to my stream. Beraya, yeah. Yes. Siapa perempuan ni? Lah. Okay. Dah habis lah. Okay lah. Hello, ijut. Hello. Guys, don't forget to loot me, link in the description below. Dah pukul 4:30 lah. Ya. So you nak pergi dah? You nak pergi dah kan? Pergi lah. Pergi eh? Okay. So probably I play one more round, then I go lah. Guys, I will play last round. This is my last. I will fight the last monster alone after this. Apa orang dah ada monster boleh ke? Satu je. Okay, jom. Boleh je. Yes, but I'm a lonely person, so I just stay inside my apartment about a year now. Okay. Okay lah, nanti PC kau sampai bila? Bila sampai PC tu? Apa? PC lah, PC. PC kau bila sampai tu? PC saya? Ha, yang semalam tu eh, problem tu eh? Ha, yang problem lah. I tukar power supply. Tukar yang power lama tu bawa pergi claim lah. Tukar power supply lah, terpaksa. Beli satu baru lah. Sebab dia kalau dia, dia nak claim, dia kena ni. Kena tunggu... Kena bayar eh? Bukan kena bayar, dia kena tunggu 3 minggu. I tak boleh tu, I kena guna my PC lepas ni. Oh, ini channel sebelah ni. Buat dah tahu tu. Tak keluar ke? Kalau kawan bawa baru keluar, and kalau aku rasa important. Kenapa? Takut ke nak keluar? Yelah, actually it's quite... Quite ni lah. Aku keluar. You disconnected. Tak, aku keluar mati. You disconnected. Asal aku keluar. Aku keluar. Tekan menanggut tu. Dah ada kita main dia. I nak main lagi sekali. Lawan dengan ni lah. Shoot arrow that decrease movement speed and silent the enemy hit. Oh, I can use this one though. Nak main lah? Nice. Yep, I nak main satu lagi. Dah have. Kejap. How much did I got right now? Kejap. Okay. I sekarang ni. Let's go. Okay, jom. Kena mati. Jom kita lawan. Ni. Baik lah. Sini. Esok busy kan? Eh? Kain tak follow aku kat IG lah ni. Banyak story aku send. I'm my heart. Ada story? How was it kat dekat Japan ni? Dia... I suka tempat dia sebab tempat dia bersih and clean and it's so... Macam mana dia punya environment make people so like clean lah, environment is so clean. Nah, aku last game. Alright, I need the last game. Aku so, I'm also a last game. Aku nak pergi rehat kejap. I need to go rest for a while and then probably I need to cook dinner. Ada satu pada. Not sure yet. Okay. Ni pun stalker ada orang boleh gelak-gelak eh. Itu lah senpai punya suara tu. Stalker panjat tu. Mana senpai? Dia hilang lah. Tak tahu. Oh. Alah, lawan orang ni ke? Pelih lah, aku benci tu lah. Belilah ada lawan ruang eh. Aku nampak ada lawan ruang. Yes, sebab aku malas yang main cloud eh. Aku tu keluar. Okay, dah dijatuh lawan habis. Alah, mana dah habis? Mana aku habis? Tak kena. Aduh, mana habis tu? Oh, banyak cepat habis lawan Nadine ni. Nampak je lawan dekat. Not yet. Wait.
Nice. Is this game free? Yes, it's free. It's free in the Steam. But for me, what I need to comment on this game is basically the content lah. The content and the boss is not too much. But anyway, this game is still in the early access, so there's still a lot of changes like keep moving, doing and doing. Keep will be coming and coming. Bye bye. So guys, this is the last game and I'm going to off my stream. It's ready for 4:30. So guys, don't forget to loot me to show your support. So I can keep continuing to stream and bring more content for you and try some new free games and yeah. Okay, thanks Amir. Thank you so much for the join with me. So I cannot credit them right now. So yep. But before I go, I need to see what message we have. Yes, sebab aku malas environment terlampau crowded and aku tak suka ramai. Yalah. Zulam, kalau I pergi Japan tu, bawalah I pergi jalan-jalan ya. Kalau pergi Japan ni ke? Tak lah, tapi tak tahu bila lah. Bukan. Hi there. Hi there. We. Yeah, we pin again. Monster appear constantly. Those regions are under right high alert by the chaser. There's good chance. Okay. Return to the same place. So try to remember the surrounding area when you go on mission. Okay, whatever. Belum. Siapa? Ada streamer kat masuk? Diorang masuk ke? Oh, you got affinity for a dialogue event. Okay, dialogue event form. Actually, I don't understand what the affiliate means for that. It's quite hard to understand on that thing. Apa? Affiliate reward on the next encounter. Okay. Malah nak home lah. Malah aku nak holy spot lah. Aku stay je. Okay, call me. Yeah, if I've got chance, but I don't know when. So guys, today I'm going to end here. I just want to look at my characters.
Wow, my characters. Oh wow, this is my characters. I look so beautiful. Anyway, thank you so much. There's no loot, right? Let me see. Okay. Yeah, there's no loot. Guys, don't forget to loot me. Your support, I really appreciate all your support you give me. Anyway, I'm going to end here today. Thank you so much for those tuned in. I cannot list all the names. And thank you for everyone who joined me today. Then it's already 4:30 straight. Yep, 4:31 maybe. Yeah, 4:31. I need to go now. And oh, I don't know what my character is doing right now. And yeah, 2 hours and almost 3 hours streamings.